Stadium Astro, destinasi Piala Dunia 2014 anda, itu janji Astro buat pencinta bola sepak selaku penyiar rasmi acara sukan terbesar dunia itu. Seperti Piala Dunia 2010, Astro sekali lagi akan menjadi pilihan peminat bola sepak. Sebagai penyiar rasmi, Astro membawakan kesemua 64 perlawanan secara langsung di saluran sukan Astro. Ia termasuk 35 perlawanan eksklusif yang juga akan disiarkan di pelbagai jenis platform interaktif. All 64 matches available in SD and HD, and then selected ones we are looking into making it available in 3D. And on above it all, not only are people able to watch the matches live, people are also able to have the World Cup to take it along with them. As you know, we have an Astro on the go. So the good news is, you know, the World Cup is going to be portable. So you literally could take the World Cup with you and, you know, never miss any matches that you want. Selain ulasan bahasa Inggeris, perlawanan yang diulas dalam bahasa Malaysia pula di saluran Astro Arena. Selepas memperkenalkan perlawanan dalam definisi tinggi HD pada 2010, Astro menjangkakan permintaan siaran HD akan meningkat.